ربنا زدنا علما نافعا، ربنا زدنا علما نافعا، ربنا زدنا علما نافعا. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ويؤخذ منه وجوب صدق الرسل عليهم الصلاة والسلام واستحالة الكذب واستحالة الكذب عليهم وإلا لم يكن أمناء لمولانا العالم بالخفيات جل وعزا. Kemudian kata oleh musannif wa yukhazu, dan diambil minhu daripadanya. Wa yukhazu ay wa yufhamu, dan dipehekan. Dipehe tu minhu daripadanya, daripada mana? Minhu ay. Minhu ay min qawlina Muhammadur Rasulullah yang akhir tu. Dipehekan daripada kata kami Muhammad Rasulullah tu, dipehenyo naifa'i wujubu sidqir rusuli. Wujubu sidqir rusuli deh akan dipehe tu akan mesti oleh sidik sekalian rasul. Yani akan mesti oleh bersifat dengan sifat sidik bagi segala rasul. Itu baik mana gitu. Wa yukhazu ay wa yufham, dan dipehekan. Dipehe tu minhu daripadanya, ay min qawlina Muhammad Rasulullah tu. Jadi kita pehe daripada perkataannya Muhammad Rasulullah tu, dipehekan wujubu sidqir rusuli. Mesti oleh bersifat dengan sifat sidik bagi segala rasul. Ya nak ayat lah tu. Ya nak ayat kata. Deh. Dipehekan. Pehe daripada perkataan Muhammad Rasulullah itu. Pehe di situnya. Semua rasul bersifat dengan sifat sidik. Mesti semua rasul itu bersifat dengan sifat sidik. Oh, pehe daripada tu. Habis. Alaihimus salatu wassalamu. Alaihim qabla muqaddam. As-salatu mubtada muakhar. Alaihim aina zilani alaihim. Turunlah keduanya tu alaihim ay ala rusuli. Di atas segala rasul. As-salatu bermula rahmat Allah. Wassalamu dan selamatnya. Maksudnya. Ay Allahumma. Ia panggil jumlah. Ia panggil khobariyah lafzan. Insya'iyah maknan. Supah sokma tu. Alayhimus salatu wassalamu. Ay Allahumma. Salli wasallim alayhim. Allahumma. Ya Allah. Salli. Beri rahmat olehmu. Wasallim dan beri selamat olehmu. Beri rahmat dan beri selamat itu alaihim di atas mereka itu ay ala rusuli di atas segala rasul tu. Minta utah beri sepa. Turun rahmat dan beri selamat di atas segala rasul. Habis. Wastihalatul kizbi. Apa pada kata wujubu sidqir rusuli tu. Takdekale ay wa yukhazu minhu. Dan dipehekan daripadanya, daripada kaulina Muhammadur Rasulullah tu. Dipehekan daripada, kata-kata Muhammadur Rasulullah tu, dipehe istihalatul kizbi. Istihalatul kizbi. Akan
mustahilah oleh bersifat dengan sifat dusta. Ha, tu istihalatul kazibi akan mustahil oleh bersifat dengan sifat dusta. Jadi istihalatu tu dah jadi nak aib pakai pada kata yukhazu minhu. Jadi apa? Dan dipehe daripada tu juga istihalatul kazibi oleh akan mustahil oleh bersifat dengan sifat dusta. Jadi idafah istihalah kepada al-kazib ia panggil idafah masdar kepada fa'il. Ha, sabit tu bubuh makna istihalatul kazibi dipehe tu akan mustahil oleh bersifat dengan sifat dusta. Tu. Mustahil-mustahil ta'aluk pada kata istihalah. Alaihim, di atas mereka itu ay ala rusuli. Di atas segala rasul tu. Tu. Pehe daripada perkataannya Muhammad Rasulullah, pehe di situ juganya kata semua rasul itu mustahilah bersifat dengan sifat dusta. Mustahil. Tu. Jadi ia panggil atah apa? Atah istihalatu kepada wujub sidiki itu ia panggil atah lazim di atas malzum. Lazim tu kena kepada istihalatul kizbi. Adapun malzum dia tu ialah kena kepada wujub sidiki rusul. Mana kata lazim daripada mesti bersifat dengan sifat benar, lazim daripada tunya ialah mustahil di atas segala rasul itu boleh bersifat dengan sifat dusta. Sebab itu ia panggil apa istihalatu kepada wujub sidiki itu ia panggil apa lazim di atas malzum. Lazim kena kepada istihalah, malzum tu kena kepada wujub sidiki. Wa illa lam yakunu rusulan. Wa illa ay wa illam yajib sidqur rusuli. Wa yastahil al-kazibu. Baca al-kazibu. Wa illa dan jika tidak. Ay wa illam yajib. Sidqur rusuli wa yastahil al-kazibu alaihim tu. Wa illa ay wa illam yajib. Dan jika tiada wajib. Sidqur rusuli. Nah, oleh benar segala rasul tu. Wa yastahil. Dan mustahil al-kazibu. Oleh bersifat dengan sifat dusta. Alaihim di atas mereka itu ay ala rusuli itu. Wa illam yajib jawab illam yajib. Hak mahzuz sat ni. Lam yakunu nascaya tiada ada mereka itu ar-rusulu. Lam yakunu nascaya tiada ada oleh nascaya tiada ada mereka itu air rusulu. Segala rusul tu rusulan umanaa. Rusulan umanaa. Jadi setengah naskahnya kena dah. Wa illa
Dan jika tidak, ai wa illam yajid sidqu wa illa ai wa illam yajib sidqu rusuli wa yastahil kadibu wa yastahil al kadibu alaihim. Ah, illam yajib tu lam yakunu nascaya tiada ada mereka itu ai rusul tu. Ha, tiada ada khabar aku rusulan umana'a. Ha, jadi pesuruh mereka itu, pesuruh mana? Umana'a. Yang segala umana' ni, ya, segala orang yang terima umana'. Umana'a ni, jadi gini. Rusulan jadi khabar yakunu pertama. Umana'a ni jadi khabar yakunu yang kedua. Illam yajib sidqur rusuli wa yastahil al kadhibu alaihim tu jawain hak mahzuh ni lam yakunu nascaya tiada mereka itu ay rusul tu rusulan jadi pesuruh mereka itu. Tu lagi pula nya umana deh segala orang yang terima umana lah no yo nak royak. Deh, kalunya, kalunya semua rasul itu tidak bersifat dengan sifat benar. Bermaknanya dusta. Kalau gitu. Kalau semua rasul itu dusta, tentulah katanya semua apa semua rasul itu tidak boleh jadi pesuruh Allah. Tak boleh jadilah sebab sebab dia dusta. Lagi pula umana'a di atas wazif fu'ala umana'a lagi pula segala orang yang terima umanah terima amanah tu takluk pada kata umana'a terima amanah segala orang yang terima amanah terima amanah tu limaulana bagi Tuhan kami limaulana bagi penghulu kami, yakni bagi Tuhan kami. Maulana mana? Sifat Al-Alimi. Yang mengetahui ia maulana tu. Al-Alim mengetahui ta'luk. Bil-Khafiyati. Dengan segala benda yang disembunyikan. Bil-Khafiyat. Dengan segala benda yang sembunyi. Tuhan tahu. Tuhan tahu. Dah, segala benda yang sembunyi semua Tuhan tahu. Benda sembunyi, dah benda yang sembunyi makhluk sama makhluk tak tahu tetapi Tuhan tahu. Dengan sebab Tuhan kita itu dia apa dia tahukan dengan sifat ilmu dia. Dia tahu dengan sifat. Tu. Jadi dua lah. Kalau semua rasul saat ni itu tidak bersifat dengan sifat benar. Bermaknanya kalulah semua rasul itu bersifat dengan sifat dusta deh jadi semua rasul itu saat itu tidak boleh jadi pesuruh Allah dan lagi pula tidak boleh jadi segala orang yang terima amanah bagi Tuhan dengan sebab dia tu dusta kali itu mustahil mustahil kita nak katanya semua rasul itu bersifat dengan sifat dusta mustahil. Kita nak kata semua rasul itu tak benar mustahil. Tu baik kata. Mustahil. Allah tu dipehekan daripadanya Muhammad Rasulullah. Kita pehe daripada Muhammad Rasulullah itulah katanya semua rasul adalah bersifatlah ia dengan sifat sifat benar. Tidak dusta. Dan lagi pula kita pehe daripada perkataan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu pehe daripada tu juga kata semua rasul saat ni tu tidak bersifat lah ia dengan sifat dusta. Pehe daripada tu. Hal keadaannya Maulana tu sifat pada Maulana. Jalla maha besar ia Maulana. Wa azza dan maha mulia ia maulana. Apa pada jalla. Azza maha mulia ia ataupun maha keras ia maulana. Yakni
dengan bahawa tidak ada siapa nak lawankan azab dia. Tu makna maha keras. Bukan kata zat tu hai keras, bukanlah tu. Nak kata zat tu hai kita keras, tak boleh lah. Dengan sebab zat tu hai tu bukan jiran. Sebab itu tak boleh nak kata deh maha keras, yakni keras zat tu hai, tak kena. Asuhlah tu. Maha keras ia Allah dengan maknanya dengan maknanya tidak siapa nak lawankan, tidak boleh siapa nak lawankan azab dia. Tu dikehendaki dengan kata maha keras ia. Azab tu hai siapa nak boleh lawan. Deh, tak boleh siapa nak lawan lah. Itu ia panggil surahai hak tu. Habis. Wastihalatu fi'lil manhiyati. Ni atah kelik kepada wujubu sidqir rusuli. Takde kalanya. Wastihalatu fi'lil manhiyat ay wa yu'khazu minhu aidan. Soalan kata gitulah. Tu. Wastihalatu fi'lil manhiyat. Soalan takde kalanya ay wa yu'khazu minhu aidan. Istihalatu fi'lil manhiyati. Soalan dari itu. Dan dipehekan daripadanya ay min qaulina Muhammad Rasulullah aidan juga. Dipehekan daripada perkataannya Muhammad Rasulullah juga. Apa aidan? Betul aidan tu ay kama yukhazu minhu wujubu sidqi. Tu aidan hak tepat kita takdir saat ni tu. Kembali situ. Betul kalau nak we habis hak takdir jalan jugalah hak takdir tu. Betul wastihalatul kazibi tu. Atas pada wujubu sidqi rusuli takdir samalah. Ai wa yukhazu minhu aidan istihalatul kazibi. Sama. Takdir dengan aidan mari. Bang tu pak aidan tu rajak dalam sepas ni. Ai kama yukhazu minhu wujubu sidqi. Wastihalatu fi'lil manhiyat. Dan mustahil pula. Apa pada kata wujubu sidqi rusul. Kedai kala ay wa yukhazu minhu aidan. Dan dipehekan daripadanya pula. Daripadanya juga. Yakni dipehekan daripada perkataannya Muhammadur Rasulullah tu. Dipehe daripada perkataan itu juga. Apa aidan? Aikama yukhazu minhu wujubu sidqi rusul tu. Sebagaimana, seperti mana dipehekan wajib boleh bersifat dengan sifat benar segala rasul tu. Dipehe daripada tu juga. Istihalatu fa'lil manhiyat. Oleh apa? Akan mustahil. Oleh. Jadi gini. Idafak istihalatu kepada fa'li ni. Dia panggil idafak masdar. Dah kepada fa'il. Tu. Batu idafak fa'li pula. Kepada al-manhiyat. Dia panggil idafak masdar. Kepada maf'u. Semua saat ni tu ada nama lakau. Cumanya di kita. Kalau kita perhati jadi halusi, tubiklah makna. Deh. Hak yang dalam kaedah ilmu nahwu. Wastihalatu ay wa yukhazu minhu aidan. Dan dipehekan daripada nyo tu juga. Istihalatu fi'lil manhiyat. Akan mustahil. Oleh membuat akan segala benda yang ditegah. Tubik makna gitu. Istihalatu fa'li akan mustahil oleh membuat al-manhiyati akan segala benda yang ditegah. Mustahil. Manhiyat mana? Takik. Kulliha sakaliannya nyo al-manhiyat. Jadi kulli ni takik pada kata al-manhiyat. Bapa
akan segala benda yang ditegah tu. Kulliha sekaliannya ai kullil manhiyat tu. Ha, sekalian benda yang ditegah saat ni. Itu. Allah. Dah. Ha tu. Ha tu. Ya nak ayat lah no. Dah. Ya nak ayat kata pehe daripada perkataan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu. Pehe daripada perkataan itu katanya semua rasul buatkan segala benda yang ditegah oleh Allah itu mustahil. Padah. Bermaknanya tidak ada semua rasul saat ini itu daklah semua rasul saat ini itu buat akan segala benda yang ditegahkan oleh Allah. Tak buat. Ha tu pehe daripada perkataan Muhammad Rasulullah kata semua rasul itu tak buat segala benda yang ditegahkan oleh Allah. Ha nampak tak tu? Pehe daripada tu. Ha ya nak ayat gitu. Ha ya nak ayat gitu. Buat tu dobik sikit batuk istihala tu fi'lil manhiyat tu. Dobik pada istihala tu fi'lil manhiyati kulliha tu. Asyara. Ay asyara bizalika. Ila istihalatil khiyanati wal kitmani. Kita tulis dengan kaf lah. Jangan tulis dengan kaf. Ay asyara bidhalika ila istihalatil khiyanati wal kitmani wa yalzamu min istihalatil khiyanati wa yalzamu min istihalatil khiyanati wujubul amanati. Jadi fa'il yalzamu wujubul amanati wa min istihalatil kimani wa min istihalatil kitmani apa pada min istihalatil khiyanah tu wujubut tablighi wujubut tablighi ni athah jadi fa'il yalzam i'tibar athah tadi lah wujubut tablighi lah no tengok jadi isyarat musannih dengan katanya istihalatu fi'lil manhiyat kulliha tu isyarat di situ isyarat ke mana ai artinya asyara telah isyarat ia musannif isyarat tu bizalika dengan demikian itu apa zalika demi zalika ai biqaulihi istihalatu fa'lil manhiyat kulliha tu. Mana kata? Telah isyarat oleh musannif dengan demikian itu ai bi kaunihi. Dengan katanya musannif istihalah tu. Isyarat kepada apa? Isyarat tu ila istihalatil khiyanati. Kepada mustahilah oleh bersifat dengan sifat khianat. Ha, isyarat dan istihalatul fi'lil manhiyat isyarat di situ juga katanya semua rasul itu mustahilah bersifat dengan sifat khianat. Ha wal kitmani apa pada kata al khianah dan juga isyarat pada tu. Habis. Wayalzam dan lazimlah min istihalatil khianah. Lazim dan lazim fa'il wujubul amanati oleh wajib
boleh bersifat dengan sifat amanah. Ah, nampak tak? Lazim daripada istihalatul khianah, lazim daripada tu ialah semua rasul itu mesti bersifat dengan sifat amanah. Wa min istihalatil kitmani, dan lazim pula, lazim tu wujubut tabligh. Oleh mesti, oleh bersifat dengan sifat tabligh. Bermaknanya lazim di atas semua rasul sakning tu deh. Mustahilnya bersifat dengan sifat menyusuk, lazim daripada tu juga semua rasul itu mestilah ia bersifat dengan sifat tabligh. Lazim daripada tu. Itulah di antaranya isyarat oleh musannif dengan latu fi'lil manhiyah. Itu isyarat daripada tu. Jadi buat takmim sikit. Al-manhiyat. Deh, al-manhiyat ai sawa'un kanat muharramatan au ai sawa'un kanat muharramatan au makruhatan. Sama adalah ia al-manhiyatu. Benda yang diharamkan oleh Allah au makruhan ataupun dibenci akan dia. Tak kira. Masuk belakang. Benda yang ditegah, sama ada benda tu benda haram ataupun benda tu benda makruh. Masuk belakang. Semua rasul tidak ada sifat ni. Tidak ada perbuatan ni. Perbuatan re tidak ada di atas segala rasul. Perbuatan yang makruh tidak adalah ia di atas segala rasul. Ini baru orang turuk turuk sunnah sungguh. Kita di isak akak kepung-kepung saja. Tu. Habis. Kerana apa tu? Boleh kata musta semua rasul saning tu buat akan segala benda yang ditegah semua. Kerana apa? Ataupun yang satu lagi nya, kerana apa? Boleh kata sebab apa? Li'annahum, ni ilat pada kata istihalatu fi'lin manhiyah. Li'annahum, kerana bahwasanya mereka itu ayat rasulah lah. Segala rasul itu ursilu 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 dihantar akan mereka itu segala rasul annahum kerana bahwasanya mereka itu ayat rasulah ursilu. Deh, jadinya qoba'anna jumlah ursilu ursilu dihantar mereka itu dilentak dihantar akan mereka tu hatullah ursilu dihantar dan diletak akan supaya pot pada kata ursilu supaya liu'allimu supaya nak mengajar oleh mereka itu ayat rasul nak akan segala manusia. Tu. Deh, boleh semua rasul saat itu tidak buat benda yang ditegah. Ilatnya kerana apa? Kerana semua rasul saat itu nak mengajarkan umat dia. Atau benda haram tu tidak boleh buat. Benda makruh tu aku tidak menginjak. Nak mengajarkan manusia. Deh, jadi you al deh, mengajar mereka itu bi'akwalihim. Takluk pada kata yu'allimu tu. Mengajar oleh mereka itu segala rasul akan manusia tu bi'akwalihim. Dengan segala perkataannya ayat rasul. Tu. Wa'afa'alihim. Atah pada akwalihim. Dan dengan segala perbuatannya ayat rasul. Segala rasul saat itu. Hadis inilah bahwasanya segala rasul itu dia mengajar tubik dua. Dia nak mengajar umat dia dan dia mengajar manusia semua saat itu sama ada dia mengajar deh dengan perkataan dia akwal.
dan dia mengajar juga dengan segala perbuatan dia. Kita balik. Perkata A, kita mengajar dengan perkata A, buat perbuatan saat ini itu tak tahu buat apa. Mana setengah daripada rasul dia mengajarkan manusia dengan perbuatan dia mengajar apa? Tengok. Manakala dia nak masuk tandas, nak masuk jambe, semua rasul segala rasul saat ini itu dia katuk palo, pakai selipar, masuk jalan. Itulah yang panggil di antaranya masuk di dalam katanya ngajar oleh mereka itu akan manusia dengan segala perbuatan dia. Pas kita masuk jambe kekekekah, kau sakit buruk tak apa-apa dah, jakoh kaki kane-kane. Palo-palo tak katuk dah. Lipa-lipa tak bakar dah, masuk kaki ayah. Tu. Leh. Allah tak turut dah sunnah Nabi, putus dah situ. Makan nasi ada kan, lapar otak dia baca, otak dia baca bismillah. Tu kita. Sudah semua perkara saat itu yang mengajar berlaku manusia. Mengajar saat itu buat dengan perkata dan perbuatan dia. Wasuku tihim. Jadi wasuku tihim ni atah pada kata akwalihim. Wasukutihim. Dan diam oleh mereka itu ayat rasul. Tu dia segala rasul tu setengah daripada mengajar juga tu. Nih. Perkata segala rasul masuk setengah daripada mengajar juga. Perbuatan segala rasul masuk dalam mengajar juga. Dia segala rasul tu pun masuk di dalam kata mengajar juga. Tengok ada suatu ketika. Tapi tak ingat kisah, tak ingat manalah. Ada deh sahabat ia kelik daripada peperangan ke belum lagi peperangan tahulah. Ia tanya Nabi, ibu dok adakah boleh makan, adakah haram ya Rasulullah? Nabi duk dia, duk dia Nabi saat itu isyarat katalah no, ibu dok itu adalah boleh makan. Maka sahabat semua makan deh ibu dok, makan dah bedah dia tu. Sangkian pun tak ni. Kena pergi Mekah. Kena pergi Mekah. Tu kata. Habis. Fayalzamu alla yakuna fi jami'iha mukhalafatun li amri maulana jalla wa azza. Tu. Fayalzamu, maka lazimlah. Jadi for ni kita pakai for tafrek ni, tafrek di atas mafhum. Tafrek di atas mafhum. Manakala yu'allimu an-nasa bi'akwalihim wa af'alihim wa sukutihim, tafreknya fayalzamu, maka lazimlah alla yakuna, boleh bahawa tiada ada fi jami'iha, pada sekaliannya ay jami'i salasah. Jami'iha ay jami'i salasah, pada sekaliannya tiga tu. Mana as-salasah? Hak takdilah. Akwal, segala perkata dan segala perbuat dan diam mereka itu segala rasul tu. Tidak ada pada sekaliannya
Mukhalafatun, menyalahilah ia. Ha, jadi gini. Mukhalafatun jadi isim yakun muakkar. Ta'luk mahzuh fi jami'ha ni jadi khabar yakun, yakunu mukaddam. Ah, manakala yu'alimun nas bi'akwanih mengakhir itu, fayalzamu, maka lazimlah alla yakuna kainan fi jami'ha tu. Bahawa tiada ada, adalah pada sekaliannya ay salasah tu. Pada sekaliannya yang tiga tu, mana? Akwal, af'al, sukut tu. Mukhalafatun, menyalahilah. Menyalahilah ia. Mukhalifatun, menyalahilah ia. Yang ini menyalahi oleh segala rasul tu. Tidak ada pada sekalian mereka itu menyalahi takluk. Li amri mau. Kok anu ni? Jadi, li amri ni takluk. Mukhalafah tu menyalahi. Yakni menyalahi oleh mereka itu. Li amri maulana. Deh. Bagi pekerjaan Tuhan kami. Jadi, amri ni dengan makna suruh. Li amri maulana. Bagi suruh Tuhan kami. Bagi suruh Tuhan kami. Tuhan kami mana? Jalal. Tak apa betul maulana tu. Hal keadaan maulana. Jalal maha besar ia. Wa azza dan maha mulia ia. Ia maulana tu. Maulana tu sifat. Allazi ikhtarahum. Maulana tu. Tuhe kita tu allazi ikhtarahum deh yang pilihlah ikhtarahum yang pilihlah ia ia allazi kokol kena dah li amri maulana menyalahilah yakni menyalahi oleh segala rasul tu li amri maulana bagi suruh tuhe kami hal keadaan maulana jalla wa azza maulana tu sifat allazi yang pilihlah ia al tuhe kami tu hum akan mereka itu ayir rusul hum akan mereka itu ayir rusul tu segala rasul tu ikhtara apa pilih-pilih tu ta'alluq ala jami'i khalqihim di atas sekalian kejadian mereka itu ayat rasul tu tu ala jami'i khalqihim jadi gini him tu domedia kembali kepada dan kembali kepada ayat rasul segala rasul wa fi nusqatin qalqihi nak qalqihi wa fi nusqatin qalqihi nak dome nak hi ni hok demo dobek sinilah wa fi nusqatin qalqihi tu oh di sini tak apalah qalqihim oh tengok ni sambil tu qalqihi tu setengah naskah qalqihim tapi hok dalam mate murahin hok naskah kita ni qalqihi ni lah qalqihi kalau ada hok qalqihi wa fi nusqatin qalqihim kena dobek lagi kita ni. Maulana tu Tuhan kita penghulu kami ni Tuhan dulah. Tuhan tu allazi ikhtara yang pilihlah ia yang memilihlah ia ya allazi yakni Tuhan. Tuhan tu memilih hum akan mereka itu ayat rasul. Tuhan memilih akan segala rasul tu memilih ta'aluk. Ala jami'i sekalian kejadian nyonya Allah. Tu.
Kalau dek kalkihi tu rojak ni Allah tu ala jami'i kalkihi di atas sekalian kejadian nyo Allah dengan makna makhluk Allah. Semua tu Tuhan pilih belaka. Ha, Tuhan pilih belaka tu. Deh. Ha, contoh mudah-mudah. Deh. Ha, seperti tu Tuhan pilih. Ha, kita tak ada kena usaha. Ha, nak jadi rotik. Oh, 100,000 sehari. Wak mak ibadat waktu wak ni. Nak jadi rasul. Tak boleh. Itu Tuhan pilih belaka. Tuhan memilih belaka tu. Tak ada Tuhan letak siap-siap dah. Ha? Bermaknanya begitulah. Ya oleh mereka itu akan manusia tu mengajar tu wa'emun dengan perkata eh perbuatan dan dia saat ni tu lazim daripada tu deh semua rasul saat ni lahilah segala suruh hai Tuhan. Tuhan suruh balah mana ya buatlah tu. Apa dak? Tuhan suruh belah Tuhan suruh balah mana semua rasul buatlah tu. Deh, dia tak menyalahi dak. Adapun kita menyalahi. Deh. Tak turut perintah tu guru. Tu. Adapun semua rasul turut perintah Allah. Tuhan suruh bala mana bala tu lah. Deh. Abi. Wa amanahum ala sirri wahyihi. Jadi wa amanahum ni atoh kelik tarahum tu wa amanahum wa amanahum wa amana iyo iyo Allah tu wa amanahum dan memberi kepercayaan iyo iyo Allah yakni dan akan mereka itu kepada segala rasul tu memberi amanah takluk pada amanah tu ala sirri wahyihi ala sirri wahyunya Allah taala jadi dok gini idafat sirri kepada wahyihi ni fak sifat kepada mausuh sirri dok laki ala sirri wahyihi ala sirri wahyihi ia panggil idafak sirri kepada wahyihi ni ia panggil idafak sifat kepada mausul takdirlah no ala ta'aluk pada amanahum memberi amanah oleh Allah taala akan segala rasul tu memberi amanah ala sirri wahyihi ai ala wahyihi asirri di atas wahyunya Allah wahyu mana sifat asirri yang Rusia. Sembunyi Rusia gapak tu lah tu. Tu. Deh. Bermaknanya Tuhan beri amanah kepada segala rasul saat ni tu di atas wahyu dia yang Rusia. Tu. Allah, itulah di antaranya. Habis. Kemudian katanya wayu kozu minhu jawazul a'af alaihim izaka la yaqdahu fi risalatihim wa uluwi manzilatihim indallahi ta'ala. Wayu kozu. Tak habis tadi. Pagi soal. Pagi esok insyaAllah khotel. Wayu khazu. Ay wayu fahamu. Takdir supaya. Wayu khazu. Ay wayu fahamu. Dan dipehekan. Minhu dipehetu. Minhu daripadanya. Ay min kaulina. Muhammad Rasulullah tu. Ay. Ay don. Tadi itu tak apa. Dan dipehekan daripada perkataan wazul a'radil bashariyati akan haruh oleh segala kelakuan dan sifat-sifat a'rad ni segala kelakuan idafak jawaz kepada al-a'rad ia panggil idafak masdar kepada fa'il jawazul a'radi akan haruh oleh segala kelakuan ataupun oleh segala sifat
Akrok mana? Sifat pada akrok tu. Al-Bashariyat. Yang dibangso akan dia kepada manusia. Al-Bashariyah yang dibangso akan dia kepada manusia tu. Pehe dan Alhamdulillah. Kata, deh. Jawab-jawab haruh-haruh tu baca dulu. Alaihim di atas mereka itu. Suli. Di atas segala rasul. Ya nak ayat lah no. Pehe daripada perkata Muhammad Rasulullah tu nyo. Kata semua rasul itu haruhlah ia bersifat dengan akrab basyariah. Dengan perangai-perangai manusia. Seperti sakit. Semua rasul sakit. Kenapa tak? Tetapi sakit segala rasul saat itu tidak membawa lah ia kepada kurang darjat dah. Meninggilah ia darjat. Itu sakit semua rasul. Segala rasul kalau dia sakit tak membawa ke kau tinggi dah. Kau tinggi. Sakit sikit tu betul jawazul a'radil basyariyah tu ai. Jawazu ittisafihim bil a'radil basyariyati. Jawazul a'radi ay jawazu him bil a'radil basyariyati. Dan dipehekan daripada Allah tu juga jawazu ittisafihim akan haruh oleh bersifat oleh mereka itu segala rasul tu bersifat bil a'radil basyariyah dengan segala perangan dan sifat-sifat yang dibangsa akan dia kepada manusia haruh pehe daripada perkataan Muhammad Rasulullah pehe daripada itulah kata semua rasul saat itu bersifatlah ia deh dengan sifat segala manusia seperti sifat saja kerana apa tu boleh kata yu khazu minhu jawazul a'rad ila izana bermula di makian itu zakat mubtada zakatu mubtada la yaqdahu tu qaba iz zakat kerana bermula di makian itu zakat ayil mazkuru minal a'rad basyariyah tu minal a'radil basyariyah tu domain zakat kerana apa tu boleh yukhazu jawazul a'radil basyariyah tu ilaknya kerana bermula di makian itu di makian mana ai di makian itu yang tersebut daripada segala perangai dan sifat yang dibangsa akan dia kepada manusia tu khabarnya jumlah ni la yaqdahu tiada ia la yaqdahu tiada cenderalah ia zakah yang tersebut saat ini tu segala sifat-sifat yang dibangsa kepada manusia tu layak tahu tiada mencenderalah salatihim pada jadi rasul mereka itu segala rasul tu fi risalatihim pada jadi pesuruh mereka itu ayat rasul saat ini tu tak kita kata saat ini tu deh semua rasul saat ni tu bersifat dengan akrab basyariah. Tapi akrab basyariah. Kenapa tak? Tak cendera. Itu tak cendera. Ada pun kita cendera. Ada. Geyok kau tu tak. Ada pun semua rasul tak. Wa'ului manzilatihim. Wa'ului ni atas pada kata risalatihim. Manzilatihim. Dan ketinggian bagi martabat bagi pengkak-pengkak mereka itu ayat Rasul Allah. Itu idafak mangzili. Apa idafak uluwi kepada mangzilah ni? Ia panggil idafak dengan mak. Wa uluwi mangzilatihim. Dan ketinggian mangzilatihim bagi pengkak-pengkak mereka itu ayat Rasul tu. Allah. Deh. Tidak cedera, layak dahu ta'aluk. Indallahi ta'ala pada sisi Allah ta'ala Allah. Di sisi Tuhan. Deh, sungguh pun kita kata semua rasul saat itu haruhlah ia bersifat dengan sifat sakit.
Sungguh pun kita kata semua rasul saat itu sakit. Adanya sakit, ada seni, adanya susah. Tapi sakit segala. Di sisi Tuhan. Tak cenderung. Deh, sungguh pun kata layak dahu bal zaka mimma yazidu fiha. Jadi bal ni istidrak pada kata layak dahu tu. sungguh pun kata tidak cedera fi risalatihim. Bal bahkan mula dimakian itu zakat muqtada tu. Mimma tu taluk suatu mahzuh jadi khobah. Bal zakat bahkan bermula dimakian itu mana domain zakat ai. Al-mazkur minal a'radil basyariyah tu. Yang tersebut daripada segala sifat yang dibangsu akan dia kepada manusia tu. Qobanyo mimma aika inun. Adalah ia mimma yazidu. Setengah daripada. Pakam min litabaik lah. Nun adalah ia, ia zakat tu. Mimma yazidu. Setengah daripada barang yang lebihlah iyo iyo ma lebih-lebih tu fiha padonyo ai fi manzilatihim tu fiha ai fi manzilatihim deh pada pengkak-pengkak mereka itu saat ni tu Allah tak membawa lah ia kepada kurang dak bukan pengkak dia tu kau tinggi kau tinggi kau tinggi di sisi Allah. Tu segala rasul. Dia sakit, pengkat dia kau tinggi. Kau lebih. Nampak tak? Tu sakit segala rasul. Kalau dia sakit hari ni, pengkat dia kau lebih. Deh, kau tinggi. Tak membawa kepada jadi kurang dah. Tu segala rasul. Habis. Fakodabana laka. Ni nampak-nampak kembali kepada asal ni. Kembali hak dulu. Jadi gini. Fakod bana. For ni. Jadi tafarik pada kata. Fakod bana ni. Faka tadammunu kalimata yasyahadah. Jadi kata fakon bana fo ni ni fo li tafri' lah. Tafri' pada kata dulu. Ya jama'u ma'ani hazihil aqa'inu. Pada muka 20 tu. Oh, jauh. Ni kembali asal klik. Kena cari itu. Dek, kalau hana sekoh ni. Duk di muka 20. Tafri' pada kata. Ya jama'u ma'ani hazihil aqaidi. Hengok ke. Manakala segala makna bagi segala ini kaedah semua. Kata makna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tafriknya. Faqadabana. Maka sungguhnya telah nyatalah laka bagi engkau. Yakni bagi segala orang yang menuntut ilmu. Daripada huraya yang telah lepas. Yang telah lalu. Tadamunu. Tu. Nyata tu. Tadamunu. Deh. Oleh mengandungi. Jadi fa'il pada bana. Nyata bagi engkau tu. Telah nyatalah bagi engkau tu. Tadamunu. Oleh mengandungi. Mengandungi tu. Kalimataya syahadati. Deh. Oleh dua kalimah syahadah. Ida fakta dhammu.
Kepadanya kalimatai itu ia panggil idafak masdar kepada fa'il. Tadammunu kalimatai itu mengandungi itu oleh dua kalimah syahadah. Mana dua kalimah syahadah? Hak dululah. Nyatalah bagi engkau kata termasuk di satu kalimahnya Muhammad apa? La ilaha illallah, dan yang keduanya Muhammadur Rasulullah tu. Mengandungi. Nah, dua kalimah syahadah tu nyatalah bagi engkau ma'akillati hurufiha. Jadi ma'akillati ni ma'ani ta'luk suatu mahzuh. Ta'luk suatu mahzuh. Deh, jadi hal pada kata kalimat syahadah. Kalimatai syahadah tu. Asal dulu kalimatai lah. Asal dulu kalimatai ni, yo isim tasniyah ni. Mana kalau dia idafak wajib kena hazah tu. Kalimatai tu dah dia lah nahu. Isim tasniyah. Manakala dia tu idafak kepada yang lain. Deh. Kalimatai lah. Dua kalimah. Manakala dia idafak kepada asyahadah. Kalimatai tu mudaf. Asyahadah mudafun ilai. Tu. Deh. Ya. dua kalimah syahadah tu. Ma'akillati hurufiha. Allah. Ma'akillati hurufiha. Ma'a ta'luk suatu mahzuh. Jadi hal pada kata kalimatai syahadah. Ma'akillatiha ay. Hala kauniha sabitatan. Ma'akillati hurufiha. Itu kalimatai itu kita iktibar gini. Iktibar kata berlaku di atas kata jamak saat ini itu mafaqal wahid. Bayang lebih daripada so. Kalimatai syahadah ni. Deh. Kata setengah ulama nahunya, kalimatai syahadah tu dia panggil jamuk lah. Kalimatai syahadah. Kalimatai syahadah. Ma'akillati hurufiha ay hala kauniha. Hal keadaannya kalimatai syahadah tu. Dua kalimat syahadah tu iaitu mana? Muhammadur Rasulullah sa dan atau apa? La ilaha illallah sa. Dan keadaan dua kalimah syahadah turu sabitatan, sabit dan tetap, dan adalah ia ia kalimah wong apa dua kalimah syahadah tu abik sabit tak leluk ma'akillah huruf nyo nyo kalimatay syahadah tuha tu kembali kepada kalimatay syahadah. Deh, serta sedikit oleh segala huruf nyok kalimat kalimat dua kalimat syahadah tu. Kalau orang tanya kita, gano ha tu domeh ha deh, domeh ha domeh muannah tu, gano tiba majmuk saat itu dua kalimat. Tiba kata jamuk saat itu dua kalimat. Berlaku di atas kaedahnya setengah daripada jamuk juga ma fauqal wahid. Barang yang lebih daripada satu. Dua. Ia panggil jamuk juga. Kamu dia jamuk dengan mu'annah yang boleh berhubung. Sekalipun dia tidak waring ibarat ma'akillati hurufihim. Sekalipun waring ibarat ha tu pun madada. Rojok di jamuk. Tu. Allah. Tu dah. Ia panggil nyatalah bagi engkau. Sungguh nyatalah bagi engkau. Hai orang yang menuntut ilmu. Kata mengandungi di dalam dua kalimah syahadah tu, mengandungi di dalam dua kalimah syahadah tu, serta kata sedikit hurufnya. Huruf dia sikit je. La ilaha illallah. Berapa ikut? Cuba berilai. Muhammad Rasulullah. Berapa hurufnya? Sikit je. Nih. Tu. Tadammunu li jami'i ma yajibu. Ni kita nak berhenti tepat cuk dia ni. Wasa pun tak ada habis dah ni. Isak habis lah insyaAllah. Pagi isak kotak. Ini nak pergi.
atau wisapa tepat berarti dia. Jadi gini, tadammunu kalimatay syahadah. Tadammunu tu idafa tadammunu kepada kalimatay syahadah tu ya pang. Seolah kata kalimatay syahadah tu jadi fa'i bagi tadammu li jami'i ma lam zaidah ni. Tadammunu lam zaidah. Kena tanda ibarat ini. Kalimah syahadah saat ini tu mengandungilah. Deh. Asar atau huruf dia tu sedikit. Mengandungi oleh dua kalimah syahadah tu. Jami'amah. Akan sekalian barang. Yajibu. Yang wajib. Ma yajibu. Jami'amah yajibu. Akan sekalian barang. Masduk bagi barang. Masduk bagi mat. Akan sekalian barang. Yang ini sifat. Sifat. Yang wajiblah ia ma. Wajib tu ai syar'an pada syarak tadi itu. Wajib tu syar'an pada syarak. Wajib tu alal mukallafi di atas orang yang mukallaf, di atas orang yang kena tekat oleh syarak. Fa'i ma'rifatuhu oleh belajar hingga tahu akan dia idafa ma'rifah kepada hu tu ia panggil deh idafa masdar. Wajib tu ma'rifatuhu. Oleh belajar hingga tahu akan dia. Akan ma tu. Apa dia ma? Bayi pada ma yajibu. Min aqaid. Min aqaidil imani. Daripada segala simpulan iman. Tu. Min aqaidil iman. Daripada segala simpulan iman. Tu wajib kita kena belajar apa? Wajib. Kena belajar hingga tahu tu. Di atas orang mukallah. Bermaknanya. Orang mukallah saat ini tu. Wajib kena belajar hingga tahu. Daripada akaid iman. Daripada akaid iman. Iaitu daripada. Sifat-sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala tu. Wajib kena belajar hingga tahu. Hak kata terkandung di dalam dua kalimah syahadah saat ini tu. Tu jadi kena takdir gini. Ya panggil idafak aqaid kepada al-iman. Ya panggil idafak musyabah bih kepada musyabah. We tahu idafak situ. Deh. Ya panggil idafak aqaid kepada al-iman. Ya panggil apa? Ya panggil idafak musyabah bih kepada musyabah. Takdilah no. Min aqaidil imani ay. Minal imani al musyabahi bil aqaidi. Allah. Barulah iman kita tu kukuh. Apa dia ma yajibu alal mukallafi ma'rifatuhu baye pada ma yajibu min aqaidil iman ay minal imani al musyabbahi bil aqaid daripada iman tu yang diserupa akan dia bil aqaidi dengan segala simpulan iman tu diserupa akan dia dengan simpulan. Ime kita ni disupo akan dia supo dengan simpulan. Disupo akan dia dengan simpulan dah. Tengok kayu, lepas-lepas tengok tali. Tali mana kala kita ambil dua pucuk tali saat ni tu mari bertakuk kita ikat. Deh, ikat kayu, ikat kayu saat ni tu kukuh. Tak lucu dah simpul saat ni tu kemah dia, nak tak kemah dia dah. Kemahnya iman supo tu. Iman ni dah dia tashbih akan dia supo dengan simpul dah. Tu. Allah, supo pada pihak apa? Buat wajah syabah sikit. Ai fi jihatil quwati. Pada jihad kuat dan kukuhnya iman tu. Allah, tengok tali. Manakala kita ikat, supo we mati, kemah, kukuh. Harap tak lucu dah. Iman kita supo tu. Neh, kita kena jaga we molek. Kena jaga mulut. We kukuh iman kita.
lebih kukuh iman kita. Kalau iman kita nak kukuh, nak belajar hingga tahulah. Sabik tu dah, selama mana kita tak reti bab masalah ini, masalah usuluddin ni, ketika itulah iman kita tidak kuat. Walaupun di bibir, walaupun di bibir mulut kita, kita mengaku kata iman ku kukuh dah. Tapi kalau tak reti lagi bab usuluddin, bab akidah ni, iman kita belum lagi kukuh. Ngaku saja ya. Jadi aqaidil iman ni takluk apa tu, takluk suatu mahdhuh jadi hal lah. Jadi hal pada kata aqaidil iman fi haqqihi ta'ala ai hala kauniha ha atau ai hala kauni hal keadaannya aqaidil iman tu, iman jadi supo akan dia dengan simpul tu kainatan adalah Ta'ala bagi zatnya Allah Ta'ala. Jadi Ta'ala tu jadi hal pada dahulu. Wa fi haqqi rusulihi kihi Ta'ala. Wa fi haqqi rusulihi dan pada zat segala rasulnya nya Allah Ta'ala. Ha. Alaihi musallatu wassalamu. Jadi alaihim tu qobam mukan ta'lum mahzuh jadi qobam muqaddam muqtada muakkar. Alaihim ay ala rusuli. Takde inilah. Alaihim ay nazilani alaihim. Alaihim ay nazilani alaihim. Turunlah keduanya alaihim ay ala rusuli. Di atas mereka itu segala rasul. Assalatu wassalamu. Ya panggil. Wa insya'iyah maknan. Ha tu. Wa insya'iyah maknan. Dia panggil jumlah doa lah. Apa dia maksud dengan kata khobariyah lafzan wa insya'iyah maknan? Dia nak rakyat kata kalau kita tilik lah nak cerita rakyat khobariyah itu ya. Tapi kalau kita tilik dikehendaki makna di sini, ialah kena kepada doa. Dia panggil jumlah doa iya. Salatu wassalamu ay Allahumma salli wa sallim alaihim. Supaya semua tu. Hei Allah. Dan beri selamat olehmu, beri rahmat dan beri selamat alaihim di atas mereka itu ay alar rusuli, di atas segala rasul saat itu. Tu. Berarti sini dah. Ini dah. Kemudian kata wala allaha likhtisariha ma'ashtirnahu jahatan ala ma fil qalbi minal islami walam yukbal min ahadil iman illa biha. Wallahu a'lam. InsyaAllah. InsyaAllah lah. Pagi esok, esok kota. Jadi nak baca dua piyah yang bersalah lah ni dah. Ha, kita bakal buat sepiyah kota insyaAllah. Ha, kemudian katanya, wala allaha likhtisariha. Allahu alam. Kita baca awal esok. Bisa. Auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah.